Seorang penganggur didakwa di Mahkamah Majistret Muar atas pertuduhan membunuh ibu bapa serta anak saudaranya di Jalan Sekolah Kampung Paya Redan Paguh. Pertuduhan terhadap Azman Muhammad Nur dibaca di hadapan Majistret Suzana Mokhtar mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh didakwa membunuh Muhammad Nur Muhammad Yassin, Ara Abdul Hamid dan Nur Adriana Nur Hashim antara pukul 1 hingga 3 pagi. Tiada pengakuan direkodkan kerana kes berada di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi dan tiada jaminan diberikan. Kes disebut semula pada 24 Oktober.